Dia ambil piti dari poket, saya pak kuda. Wi kanut dia stoko. Ambil. Dia kuda piti. Dia sepak lah duit kanut. Jadi tu saya tarik rezeki dia. Sikit apa jadi sestok. Kalau nak beli berah. Buah metok ngorang, buah menjang ngorang. Siapa berah ada segenggan. Dia duduk tepi rumah kita. Tak bersyukur lah tu. Dia ni apabila piti tengah segenggan dia kata mana? Dia kata baik. Aku sembelih burung pati ni semua, buat lauk. Nah, hari ni aku buat bubur. Daripada wiko burung, baik aku buat makan. Dia susu kita sembelih, kita kata tahu dah seko. Aku bawa teruk. Dia kata boleh semua. Kita pun asuh mata pisau habis tajam. Teh kai burung, putus kai burung. Melih lah burung dia berpati seko. Mampu ngolek lah. Kalau seko susah boleh makan belakang. Masuk yang ke-7, dia susah molek, 2 molek, 3 molek, 4 molek, 5 molek dah. 6 molek, yang ke-7, telajuk mata besar, putus tekuk. Putus tekuk, ada besar lidi lah, kulit. Kita kata, sial burung pati ni ni. Apa aku telajuk mata besar, apa putus. Putus tekuk ni, orang putus, kata tekuk putus, tinggal kulit besar lidi. Kita pun capuk atas rupuk. Ni. Kita pun tengok sial burung pati ni dok. Tajuk mata pisah. Burung pati terbang. Kita kejut tengok burung pati terbang kat kepala. Dengan besar lidi kulit dia atas tekuk ni. Dia boleh hakak kedengar dia tu. Boleh hakak kepala. Darah tak sobik. Kejap tu hai besar, kejap tu hai dok. Dia tak nak tabuh dia. Dia boleh hakak kepala tu. Boleh tengok kereta. Kita kata, ya Allah, itu aku menunjuk gapo lagi kat aku. Dah tak 2-3 hari lepas, kata minggu lepas tu. Tengok langit dah. Jadi, hari tu boleh tengok burung pun. Burung tu tak mampu. Bangun dia cokok atas rupuk. Dia patut rupuk. Tobik kau tekuk. Patut rupuk. Tobik kau tekuk. Kita kata, ya Allah, itu aku makayamu, ya Allah. Nak tunjuk gapo lagi kat aku dah. Jadi kata, hai burung. Nak makan warna tekuk putus. Tak masuk tekuk. Ada burung tu terbang atas. Kita kejut tengok burung tu terbang atas. Jatuh pisah. Duduk tengok lah burung. Burung tengok kita kelepah. Kita panggil hotel Umi dia. Mi panggil mak. Umi tu apa? Kut dapur. Umi pun turun tengok. Aku tengok burung tu. Putus tekuk. Terbang pula. Umi pun tengok burung beg rebuk. Duduk cokok orang bodoh. Kita pun bodoh dah. Tengok burung. Kita burung, mu turun marilah. Mu nak makan warna. Tekuk mu putus. Aku nak jahit lah mu. Dia kata tak. Jadi Umi ambil benar. Dok. Ambil benar, ambil jarum, ambil obat luka mari. Umi jadi orang bodoh ke ambil. Burung. Orang atas tu terbang turun mari kat kita. Terbang mari kat kita. Kita mula tidur lah. Aku nak jahit mu mana. Dia pun tidur porang. Kita pun Umi mari jarum ke apa ambil tu bubuh jarum kan. Bubuh ni. Jadi orang bodoh. Jadi orang bodoh boleh kecek burung. Jadi Umi pun cocok jarum dah benar jarum dah. Tarik tali tu, benar tu. Panjat tu kita tarik. Kita tarik panjat tu. Hari kita pun ambil jarum tu kat. Jahit tekuk pun. Burung jahit antara orang dengan orang, dengan tulang. Kita jeruk kan. Pun jeruk kain. Jeruk ekat lekat tulang tu. So keliling. Lepas jahit pula orang dengan orang. Jeruk. Leku pun jeruk. Jeruk gitu kan. Tekan kau tarik kau ni jadi pun jeruk kan tu. Lepas jeruk lah daging. So keliling. Jahit. Jeruk lah pakai jeruk belakang. Lepas jeruk lah kulit dengan kulit. Sudah daging jeruk kulit. So keliling. Jadi hak putus, hak tak putus yang pasal dia. Hak lain tu putus belakang. Tu jahit so keliling. Tu berlepas. Taruh tak ada. Heran kita heran taruh sekarang tak ada. Mata kelipah pun je. Dia pahal kita kecek. Lepas dia pun terbang duduk atas rupuk. Dia patut rupuk. Masuk dalam lebih. Itu pun heran. Apa masuk dalam lebih.
Penuh dah biar dia. Patut tak masuk dalam biar muka kita jeruk. Jadi masuk dalam biar penyih dia. Kita kata, pelik ni kata. Kejap tu, besar. Kejap tu, nak tunjuk kuasa dia ni. Nak tunjuk kuasa dia sana ni, masuk dalam biar. Jadi kita kata, oleh dah, mudah-mudah tak apa dah. Dia pun hidup lah, pakai tu, baik duduk tepi rumah kita. Jadi, kita nak neko ni, kita suruh dah ketua dia. Ketua dia golang makan dah. Jadi, hak sekor ni, kita royak ketua dia tak mampu. Yalah dia kata, tak mampu hak sekor. Ada neko dia makan. Hak kata beras genggam sana ni. Jadi, kita sana ni tak cara lah. Kita pergi kerja, kelik, tengok, hidup lagi. Hari Rabu kita sembelih, hidup. Hari Khamis kita sembelih, dia hidup. Hari Jumaat kita kelik nak main Jumaat. Dia tunggu kita depan tangga. Buat takzir. Orang takbir. Dia mula siapa tangga tu orang takbir di masjid. Allahu Akbar. Allahu mula Allahu Akbar. Bunyi Allahu Akbar. Dia bok jatuh. Matilah dia. Kita pun mati dalam burung ni. Siapa masa dia dok? Lagu ni kali. Ajar maut dia kata siapa masuk tak mati. Walaupun orang Allah dengan pisau nak tinggal kita. Kita kena duduk situ. Ajar maut. Kalau kita ajar maut kita kata tak boleh. Kalau dia ada pisau mati dah laku dak. Kita tak tahu lagi kita akan mati dak. Ya. Walau dia Allah pisau, Allah bedil. Jadi ajar maut ni duduk tu. Rezeki pun seperti tu juga. Lagi tak sapa. Kita tak akan boleh. Siapa masuk dia, boleh lah. Minta kerja ke apa pun lah gitu lah. Rezeki dengan ajar maut ni nak serupa. Kita tak ada.